kekasih, kasihan Allah hingga kemati, kasihan Allah hingga kemati, kasihan Allah hingga kemati. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikan tepuk tangan gemuruh kepada kumpulan Nasyid Al-Humairah di atas persembahan yang dipersembahkan sebentar tadi. Jadi bagi menghormati masuknya waktu solat fardu isya. Jadi dengan ini saya mempersilakan Al-Fadhil Ustaz Asrizul bin Nobong, Imam Qaryah Daerah Keningau untuk melaungkan azan. Dipersilakan Ustaz. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, sekali lagi diingatkan kepada yang berada di atas padang bola adalah tidak dibenarkan untuk membuka atau meletakkan sebarang kerusi kerana ia akan merosakkan komposisi padang, dan ini adalah arahan daripada pihak pengurusan komplek sukan daerah Keningau. Jadi kepada penonton-penonton hadirin hadirat yang memerlukan kerusi, pihak penganjur dengan ini membuka ruang astaka untuk para hadirin duduk dengan lebih selesa. Jadi dimohon kepada para pengunjung yang memerlukan bantuan kerusi, bolehlah untuk sama-sama berada di ruang yang dibenarkan di sebelah kiri dan kanan astaka. Dipersilakan. Baik, hadirin hadirat,
ambillah peluang yang ada, waktu yang ada, mana-mana yang berkelambangan untuk terus mendirikan solat, ambillah ruang yang ada sementara kita menunggu rombongan Al-Fadhil Tuan Guru untuk bersama-sama dengan kita di Astaka ini. Dan juga sekali lagi diumumkan agar para penonton, hadirin hadirat sekalian untuk tidak menerbangkan apa-apa drone bagi membuat liputan ataupun rakaman, dan juga tidak dibenarkan membuat liputan live melalui apa-apa media sosial. Yang hanya dibenarkan adalah daripada pengurusan pihak penganjur sahaja. Dan juga sekali lagi sama-sama kita menghadiri majlis ilmu ini juga diingatkan kepada para hadirin untuk menjaga etika adab semasa kita hadir, di mana disediakan ruang-ruang sampah. Jadi diminta untuk tidak membuang sampah di merata-rata. Okey, diumumkan. Okey, untuk hadirin hadirat yang ingin menunaikan solat, untuk muslimat, ruang badminton disediakan di tingkat 2 untuk para muslimat menunaikan salat fardu. Malah pada tingkat 1, tingkat 1 court badminton disediakan untuk menunaikan salat, dan tingkat 2 untuk muslimah. Juga diumumkan bagi hadirin hadirat yang mempunyai kecemasan dari sudut kesihatan dan sebagainya, pihak penganjur telah menyediakan ambulans APM di sebelah kanan Astaka. Tuan-tuan keluar daripada Astaka, menghala ke arah kanan tuan-tuan, di sana telah bersedia ambulans daripada Angkatan Pertahanan Malaysia, Tahanan Awam Malaysia. Jadi sebarang kecemasan bolehlah segera ke sana, insya-Allah. Juga diingatkan sekali lagi untuk kita sama-sama hadir majlis ilmu ini, menjaga adab-adabnya. Okay. Jangan dilaungkan, disorak, kerana ini adalah majlis ilmu. Moga-moga majlis kita pada malam ini dipayungi oleh para malaikat atas majlis ilmunya dan dicurahkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Hadirin hadirat, persembahan yang telah disampaikan oleh 2 persembahan dari kumpulan nasyid sebentar tadi, marilah kita kongsikan sedikit biodata mereka. Kumpulan Al-Munawwarah adalah daripada kelas bimbingan saudara kita KBSK yang juga merupakan pelajar mu'alaf di bawah bimbingan Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah, Cawangan, Keningau. Manakala kumpulan Humairah, mereka adalah ahli kumpulan yang berasal daripada Kampung Tudan Baru. Mereka pernah menyertai pertandingan festival kemas peringkat bahagian dan pernah mendapat tempat kedua. Berikan tepukan kepada kedua-dua kumpulan nasyid yang telah mempersembahkan persembahan mereka sebentar tadi. Saudara-saudara sekalian, alang-alang kita dah ada di depan pentas Astaka ini. Bagi memeriahkan lagi, masih ada ruang untuk saudara-saudara kita, ahli keluarga kita, sahabat handai kita untuk hadir bersama-sama mendengar kupasan ilmu. Jadi gunalah peluang ini untuk kita mengajak lebih ramai lagi untuk memeriahkan majlis kita pada malam ini. Jadi gunakanlah peluang ini. Walau bukan kita sahaja yang mendapat pahalanya mendengar ilmu, malah moga dengan ajakan kita, pelawaan kita itu akan menjadi asbab kita masuk ke syurganya Allah
dengan kita mengajak orang dalam berbuat baik. Gunakanlah peluang ini, hadirin hadirat sekalian.
Para hadirin yang dirahmati Allah sekalian, sekarang pihak penganjur tengah menerbangkan drone betul-betul di hadapan saya. Jadi minta semua para hadirin-hadiran di sebelah kiri saya untuk melambaikan tangan anda ke arah drone yang diterbangkan. Boleh sama-sama mengikut melambaikan tangan anda di sebelah kiri saya. Baik hadirin hadirat, sambil anda melambaikan tangan anda kepada drone, juga diminta kepada pemilik kenderaan Proton Saga bernombor plate JQU 7370, diulang JQU 7370 untuk mengalihkan kenderaan anda. Terima kasih. Tes. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, sekali lagi diingatkan, andai ada sampah tolong simpan dahulu dan bawa keluar semasa di pintu keluar disediakan tungtung sampah. Dan juga ada AJK jawatan kuasa yang bertugas yang bersama-sama dengan tuan-tuan dan perempuan sekarang yang membawa plastik sampah, minta dibuang plastik sampah di dalam plastik sampah yang dibawa oleh para petugas tersebut. Terima kasih. Diumumkan pada para hadirin yang masih berada di luar kompleks dan juga astaka diminta untuk memenuhi ruang padang dan juga astaka kerana Tuan Guru kita akan sampai pada bila-bila masa saja lagi. Bagaimana yang masih berlegar-legar di luar untuk masuk ke dalam ruang padang dan astaka untuk kita sama-sama bersedia mendengarkan perkongsian ilmu pada malam ini. Dari mana yang ada, sekali lagi diingatkan untuk kita
silentkan telefon kita, buka hati, buka minda, serahkan telinga kita untuk mendengar kalam-kalam hikmah yang akan disampaikan oleh Tuan Guru insya-Allah. Jadi mari sama-sama untuk kita segera mengambil tempat. Pastikan hadirin hadirat kita tidak mengganggu pandangan jiran-jiran sahabat-sahabat yang duduk di belakang kita ataupun di sebelah kita. Pastikan kita menjaga adab kita saat kita menuntut ilmu pada malam ini insya-Allah.
Mohon drone untuk menangkap kembali belon yang telah terbang itu ya. Nampaknya bukan rezeki adik tu. Tak apa adik, nanti mintalah mama bapak beli kembali ya. Banyak tu di depan sana. Hadirin hadirat, sementara kita menunggu Tuan Guru untuk sampai tiba di pekarangan Astaka, marilah kita sama-sama mendoakan agar majlis kita pada malam ini diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan dicerahkan suasana keadaannya daripada ujian-ujian ataupun apa-apa saja yang bakal mengganggu perjalanan majlis kita pada malam ini. Didoakan juga agar cuaca cantik pada malam ini. Malam ini kita ditemani bulan purnama. InsyaAllah, moga-moga perjalanan majlis kita berjalan dengan lancarnya pada malam ini, insyaAllah. Diumumkan sekali lagi kepada semua para hadirin yang berada di seberang trek di hujung padang Astaka untuk berada ataupun masuk ke dalam padang, kerana pihak pengurusan kompleks melarang untuk duduk melebihi kawasan trek lapangan di seberang sana. Mohon maaf sekali lagi, kami pihak penganjur hanya menurut arahan daripada pihak pengurusan kompleks Astaka, kompleks sukan daerah Keningau ini. Harap maaf. InsyaAllah hadirin hadirat, makin dekat kita dengan Tuan Guru, makin besar berkatnya, rahmatnya. Marilah kita sama-sama mengambil ruang yang paling hampir, yang dibenarkan. Okay? Kalau ikut hampir semua mau naik sampai atas Astaka ini kan. Tapi ambillah ruang yang paling dekat, paling selesa agar tidak kita berhimpit-himpit, bersesak-sesak. Sekali lagi diumumkan, andai ada kecemasan, silalah keluar daripada Astaka ini dan menuju ke arah kanan Astaka. Di sana ada disediakan ambulans daripada pihak APM andai ada berlaku sebarang kecemasan. Namun pihak majlis mendoakan agar semua yang ada pada malam ini dijauhkan daripada sebarang kecelakaan, insya-Allah.
mengumumkan ketibaan yang berbahagia Tuan Guru Profesor Dr. Ustaz Haji Abdul Somad dan rombongan untuk mengambil tempat di depan astaka. Dipersilakan. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dimohon kepada Didif Teguh Hormat untuk mengambil tempat. Mohon izin untuk memulakan majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang berhormat Datuk Dr. Haji Muhammad Arifin bin Datuk Haji Muhammad Arif, Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Sabah dan isteri. Yang berbahagia Tuan Guru Profesor Dr. Ustaz Haji Abdul Somad, penceramah jemputan kita pada malam ini. Yang berusaha Tuan Nik Nazri bin Nik Haji Zawawi, pengerusi Surau Al-Usra Nik dan Surau Hajah Rehanah, merangkap pengerusi majlis ceramah khas kita pada malam ini. Yang berbahagia Datuk Ustaz Malai bin Ali, Timbalan Yang di-Pertua Majlis Ugama Islam MUIS Negeri Sabah. Yang berusaha Ustaz Jumain bin Abdul Ghani, Pengarah Jabatan Hal Ehwal Islam Agama Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah. Yang berusaha Ustaz Awang Juri bin Awang Tahir, Timbalan Pengarah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah. Seterusnya yang berusaha Ustaz Haji Kelana bin Lias, Pegawai Takbir Agama Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Daerah Keningau. Ketua-ketua jabatan, pegawai-pegawai kerajaan, persekutuan dan negeri, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat datang kami ucapkan. Alhamdulillah, bersyukur kita pada malam ini dengan izin serta limpah rahmatnya dapat kita sama-sama berkumpul dalam satu program ceramah khas yang akan disampaikan oleh yang berbahagia Tuan Guru Profesor Dr. Ustaz Haji Abdul Somad pada malam ini. Saya bagi pihak majlis serta seluruh jawatan kuasa penganjur turut sama merakamkan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada yang berhormat Datuk, tuan-tuan, puan-puan dan hadirin hadirat sekalian kerana sudi hadir bersama bagi menjayakan dan memeriahkan lagi ceramah kita yang kita telah rencanakan pada malam ini. Yang berhormat serta hadirin-hadirin yang dirahmati, bagi memberkati majlis kita pada malam ini, majlis dengan ini menjemput Al-Fadhil Ustaz Tuan Muhammad bin Tuan Setia bagi memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahil Fatihah. Auzubillah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Radina billahi rabba. Kami reda Allah itu Tuhan kami. Wabil islami dina. Agama Islam itu agama kami. Wabi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Muhammad itu nabi dan rasul kami. Ya Allah, Tuhan yang maha pengasih lagi maha penyayang. Engkau yang mempunyai segala kepujian. Engkau yang berhak menerima segala kesyukuran. Engkaulah yang memiliki segala pemerintahan. Kepada Engkaulah kembali segala urusan. Allahumma ya Karim, ya Rahim, limpahkanlah rahmat dan rahimmu ke atas program ceramah khas bersama Tuan Guru Profesor Dr. Haji Ustaz Abdul Somad dengan bertemakan kekasih hati kiriman Tuhan. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Ya Allah, dengan keezahan Islam, Engkau berkati dan rahmatilah seluruh umat Islam di Keningau khususnya, bumi di bawah Bayu serta seluruh negara amnya. Ya mukallibal qulub, thabbit qulubana ala dinik wa ta'atik. Bukakanlah ya Allah pintu hati-hati kami, sinarilah sanubari kami dengan keikhlasan iman dan ketawakaan kepadamu ya Arhamar Rahimin. Bismillahilladzi la yadurru ma asmi'i syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'un alim. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ya Allah, kami juga memohon perlindungan daripadamu dari segala perkara mara bahaya dan apa-apa kekurangan dalam menjayakan majlis ini. Moga asbab usaha menjayakan majlis ilmu ini mendapat keberkatan dan rahmat daripadamu. Sesungguhnya hanya padamu ya Allah tempat kami mengadu dan mohon pertolongan. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih atas pimpinan bacaan doa sebentar tadi. Dif-dif kehormat, hadirin hadirat sekalian. Kini tibalah masanya untuk kita mendengarkan ceramah yang akan disampaikan oleh penceramah undangan kita yang tidak asing lagi kepopulerannya di Malaysia amnya dan di Sabah khasnya. Iaitu tidak lain tidak bukan Tuan Guru Profesor Dr. Ustaz Haji Abdul Somad untuk memberi dan berkongsikan dengan kita mutiara kalam hikmah, panduan dan nasihat kepada kita semua. Seperti mana sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah atau kama qala, yang bermaksud barang siapa yang melalui satu jalan untuk mencari ilmu, nescaya Allah akan mempermudahkan baginya jalan menuju ke syurga. Jadi untuk tidak melengah-lengahkan masa lagi, majlis dengan penuh takzimnya mempersilakan Tuan Guru Profesor Dr. Ustaz Haji Abdul Somad untuk menyampaikan ceramahnya. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi
أجمعين سيدنا ومولانا وشفيعنا وزهرنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم الدين. Kullu amrin dzibalin, semua amal yang baik. Walam yubda' bihamdillah, kalau tidak dimulai dengan pujian kepada Allah. Fahuwa aqta', amal itu putus, hanya tinggal di dunia semata. Tidak boleh kita bawa sebagai bekal menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tidak ingin amal kita yang baik malam ini tinggal. Kita ingin amal kita malam ini menjadi bekal menghadap Allah. Maka kita awali dengan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita awali, kita mulai dengan alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namanya kita sebut dalam salat, namanya disebut dalam azan, namanya disebut dalam doa, namanya lah yang kita sebut menyebabkan majlis antanajifah, majlis bangkai, majlis busuk, majlis berbau, berubah menjadi majlis yang harum semerbak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Laisa minna, tidak diakui sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man lam yarham saghirana, tidak sayang kepada anak-anak, tidak sayang kepada yang muda belia. Walam ya'rif syarafa kabirina, tidak hormat, tidak ta'zim kepada yang tua, para pemimpin, alim ulama. Maka yang muda belia, semua anak-anak saya sayangi kerana Allah, para alim, para ulama. Wa akhussu bidzikri, saya sebutkan secara khas yang berhormat Datuk Dr. Haji Muhammad Arifin bin Datuk Haji Muhammad Arif, yang dimuliakan. Ini nama saya sendiri. Yang berusaha Tuan Nik Nazli Nik Haji Zawawi. Yang berbahagia Datuk Malai bin Ali, yang di-Pertua Majlis Ugama Sabah. Yang berusaha Ustadz Jumain bin Abdul Ghani. Yang berusaha Haji Kelana bin Lias. Semua yang berhadir, yang tak dapat saya sebutkan, semua yang berhadir ini insya-Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita malam ini, kekasih hati kiriman Tuhan. Yang mengirimnya Rahim, yang dikirim Rahim juga. Mana dalil yang mengirim itu Rahim? Bila kita baca ayat Quran yang pertama, first ayat adalah Bismillahirrahmanirrahim. Yang mengirim dia Rahim, yang dikirim pun Rahim juga. Mana ayat bahwa yang dikirim itu Rahim? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina raufun rahim. Laqad ja'akum, selalu kita amalkan, selalu kita baca pagi petang untuk mengingatkan kita tentang dia Rahim. Selalunya orang Melayu menterjemahkan bismillah ke dalam bahasa Melayu. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah Rahman, yang maha pengasih, Rahim, yang maha penyayang. Bila puan tuan ditanya oleh anak, apa makna pengasih? Pengasih itu yang kasih. Apa makna yang sayang? Penyayang itu yang sayang. Apa beza kasih dan sayang? Kasih-kasih, sayang-sayang. Bezanya apa? Jangan banyak tanya. Banyak tanya itu Bani Israel, kata Ustaz. Rahman maknanya semua dapat. Yang sembayang dapat, yang tak sembayang pun dapat. Yang bakhil dapat, yang bermurah hati pun dapat. Yang suka tazkirah dapat,
yang benci pun dapat. Maka jangan heran bila kita tengok ada orang yang benci pada dakwah, yang tak suka sembahyang, yang tak suka ke masjid. Nafasnya mungkin lebih panjang dari nafas kita. Badannya mungkin lebih sihat daripada kita. Kenapa? Kerana Rahman semua dapat. Rahman dan Rahim asalnya satu. Asalnya adalah rahmah, adalah yang kasih. Kasih, sayang, cinta merupakan satu makna. Yang saya sayangi, yang saya kasihi, yang saya cintai. Tapi biasanya cinta memandang kepada physically. Apa kata orang Melayu bila dia jatuh cinta? Rambutnya bak mayang terurai, alis matanya macam semut beriring, bibirnya bak delima merekah, pipinya bak pauh dilayang. Bila anak dah 3, tak usah kita sebut lagi. Mungkin akan menyakitkan hati sesetengah orang. Tapi bila dia sudah sayang, maka dia tidak pandang lagi pada physically. Itulah kenapa Allah Subhanahu wa taala tidak disebut sebagai hub. Allah itu disebut sebagai Rahman kerana tidak memandang fisik. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum. Allah tidak melihat badan kamu. Yang gemuk, yang kurus, yang putih, yang hitam, yang mancung, yang pesek, yang tinggi, yang rendah. Semua sama dalam pandangan Allah. Kita yang lebih memilih putih daripada hitam. Tapi orang Melayu yang hitam pun disenangkan hatinya. Hitam-hitam si tampuk manggis, walaupun hitam nampak manis. Itu sebenarnya untuk menyenangkan hati saja. Itu pantun itu bukan untuk jamaah, untuk saya yang hitam. Maka Allah Subhanahu wa taala memandang kita Rahman. Kenapa yang tak sembahyang hidupnya senang? Kenapa yang tak ke masjid hidupnya tenang? Rahman. Bismillahirrahman. Tapi ada akhir ujung Rahim. Apa itu Rahim? Rahim yang dapat hanya orang yang dekat saja dengan Allah. Itu kenapa bila Allah sebut kata Ghafur, tidak pernah bersanding Ghafur dengan Rahman. Ghafurun Rahman tak pernah dalam Al-Quran. Selalunya Ghafurun Rahim. Kerana ampunan Allah hanya untuk orang yang salat, hanya untuk orang yang berpuasa, hanya untuk orang yang beriman. Tapi rezeki, badan sihat, harta benda, kekuasaan, Rahman Allah bagi pada semuanya. Maka Allah yang kita sembah, nama yang pertama kali, walillahil asmaul husna. Allah punya nama yang baik-baik. Fad'uhu biha. Panggillah dia dengan nama yang baik. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Quddus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Aziz. Yang pertama sekali kita panggil dia adalah Ya Rahman. Saya tak baik, saya belum khusyuk, saya belum takwa, saya belum ikhlas. Ya Rahman, kasihlah saya kasihmu ya Rahman. Bila kita dah khusyuk, bila kita dah taubat, bila kita dah hijrah, bila kita dah baik, maka kita katakan Ya Rahim, bagilah saya ampunanmu. Itu yang mengirim dia. Kerana tajuk kita adalah kiriman. Yang mengirim dia adalah Rahman Rahim, Allah Subhanahu wa taala. Lalu bagaimana dengan yang dikirim? Yang dikirim juga Allah mengatakan dia bil mu'minina raufun rahim. Rahim, Allah yang maha sayang. Rahim, Nabi Muhammad yang kasih kepada kita semua. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an. Kalau engkau berikan semua hartamu untuk mendatangkan manusia, ma'allafta baina qulubihim. Engkau tidak akan pernah mampu, tak akan pernah sanggup untuk mengumpulkan manusia sebanyak ini, menutup lapangan bola sepak pada malam hari ini. Berkumpul umat manusia yang datang ini, semoga semuanya diperakui sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diberikan syafaat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Maka Nabi Muhammad salah satu sifatnya adalah rahim. Dia kasih dan sayang. Lelaki dengan perempuan menikah. Lelaki rambutnya keras, bermisai, berkumis, berjanggut. Kata-katanya lantang. Perempuan lemah lembut gemulai. Kenapa dua manusia ini boleh bersama? Yang mengikat mereka juga adalah kasih dan sayang. Rahmah. Apa kata Allah dalam Al-Quran? وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. Lelaki dan perempuan boleh bersama. Kerana mereka diikat dengan ikatan mawaddah warahmah. Apa beza mawaddah dengan rahmah? Bila kita tengok dalam Quran, mawaddah cinta, rahmah kasih dan sayang. Mawaddah lebih putih, lebih tinggi, lebih mancung, lebih cantik, lebih kaya. Rahmah menutupi kekurangan. Mawaddah menengok kelebihan. Maka apa kata pepatah? Hijau rumput di taman, lebih hijau rumput jiran tetangga. Sebab mata selalu menengok yang lebih. Tapi bila sudah menikah, nampaklah kurangnya. Lebih hitam, lebih pendek, lebih pesek, lebih buruk. Maka rahmah menutupi segala kekurangan. Bila kita tengok malam ini ada yang berjalan, boleh bergandeng tangan. Sudah menikah 20-30 tahun. Sebenarnya mereka tidak lagi pada makam level mawaddah. Mereka sudah sampai pada level rahmah. Kenapa Pak Cik dengan Mak Cik boleh datang bersama? Sebab kami ini sudah rahmah. Siapa nama Mak Cik? Siti Rahmah. Sesuailah dengan nama. Nama adalah doa. Maka manakala kita minta doa kepada mempelai lelaki dan perempuan yang baru saja akad nikah. Allahumma jama' bainakuma kama jama'ta baina Adam wa Hawa. Satukan mereka sebagaimana engkau satukan antara Nabi Adam dan Siti Hawa. Wa alif bainakuma kama allafta baina Sayyidina Muhammad SAW wa Khadijatul Kubra. Pertautkan hati mereka sebagaimana engkau tautkan antara hati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Khadijah Al-Kubra wa Aisyah Ar-Ridha. Tapi manakala berdoa tentang suami yang sakit, dia adalah Ayub, maka digunakan kata rahmah, warham bainahuma, buat mereka berkasih sayang, kama rahimta baina Ayyuba wa rahmah, sebagaimana engkau berikan sayang, kasih, cinta antara Ayub dan rahmah. Apa yang membuat manusia boleh berkumpul sebanyak ini? Kenapa mereka datang melangkahkan kaki, menghayunkan tangan? Parking kereta lebih daripada 2 kilometer. Ustaz tahu dari mana? Tadi Datuk cakap ke saya. Penuh, jam, susah nak berjalan. Tadi manakala masuk ke stadium ini, saya pandang ke kanan. Ternyata jamaah datang. Bukan hanya mendengarkan tazkirah. Banyak juga yang beli ikan panggang dan ayam goreng. Maknanya ini adalah kajian rahmah. Rahmah, kasih sayang. Peniaga-peniaga pun dapat juga rahmahnya. Saya senang. Sebab apa? Sebab yang berniaga, yang membawa barang dagangan. Maka balik daripada tazkirah ini, jangan balik ke rumah. Habiskan dulu semua. Sebab apa? Kita tahu saudara kita dari pagi tadi sudah menyiapkan semuanya. Maka ada rasa rahmah, ada kasih dan sayang dalam hati kita. Maka siapa yang diutus, yang dikirim kepada kita? Yang dikirim adalah kekasih hati. Di mana letak sayang? Di mana letak kasih? Di mana letak cinta? Ala fil jasadi mudghah. Ketahuilah di dalam badan ada segumpal, ada segenggam, ada seketul. Idza salahat, kalau dia baik, mata jadi baik, tangan jadi baik, hati. Kata Nabi SAW, ala wahyal qalb, dia adalah hati. Tapi ada setengah ulama mengatakan dia bukan hati Ustaz. Qalb itu terjemah Melayunya adalah jantung. Sebab besar dia memang sebesar jantung. Sebesar genggaman tangan. Letaknya di sebelah kiri. Maka dia bukan hati.
dia adalah jantung. Kata setengah lagi, dia adalah hati. Kita selalu mengatakan hati. Saya tak nak berkelahi, bertembung, bertengkar antara yang mengatakan hati dan jantung. Saya guna dua-duanya, jantung hati. Wahai hatiku, wahai jantungku, jantung hati. Orang kalau sudah senang hatinya, matanya ikut senang. Kalau senang hatinya, lidahnya ikut senang. Kalau senang hatinya, tangannya ikut senang. Karena hati adalah pemimpin dalam diri manusia. Maka apa kata penyair, setuhlah dia tepat di hatinya, dia akan jadi milikmu untuk selamanya. Nah, maka kalau sudah hatinya dapat, Quran itu pun ada hatinya. Likulli syai'in qalbun, segala sesuatu punya hati. Wa qalbul Quran Yasin, hatinya Al-Quran adalah Yasin. Itulah kenapa penghafaz Quran sebelum menghafaz surah Al-Baqarah, surat Ali Imran, surat An-Nisa, surat Al-Ma'idah, surat Al-An'am, dia hafazkan surah Yasin dulu. Kenapa? Karena bila dah dapat hatinya, maka insya Allah dapat yang lain. Maka letak semuanya berada di hati. Kalau sudah hati sayang, ringan kaki melangkah. Kalau sudah hati suka, ringan tangan mengayun. Kalau sudah hati senang, keluar senyuman di tepi bibir. Kalau sudah hati cinta, maka kata-kata manis luar biasa. Itulah dia hati manusia. Ada seorang lelaki namanya Qais. Qais jatuh cinta kepada Laila. Rupanya ayah Laila tak bersetuju. Maka Qais sampai gila. Gila bahasa Arabnya Majnun. Maka disebutlah Laila Majnun. Laila tak gila. Qais yang tergila-gila kepada Laila. Lalu kemudian Qais pernah ditanya. Wahai Qais, ya, adunya turidu, alayla turidu, amid dunya wa ma fi tawayaha. Kalau engkau disuruh memilih antara dua, engkau pilih dunia beserta isinya atau engkau pilih Laila? Apa kata Qais? Lagubaru ni'aliha ahabbu ilayya wa asfa libalyawaha. Debu yang menempel di selipar Laila lebih kusuka daripada dunia beserta isinya. Boleh untuk status FB esok pagi. Jangankan Laila, jangankan sapu tangannya, jangankan senyumnya. Debu yang menempel di selipar Laila lebih mengobati luka hatiku. Begitulah rupanya. Maka lelaki yang jatuh cinta kepada perempuan, menikahlah. Kalau engkau menikah, akan lahir anak-anak yang comel-comel. Kalau tak jadi menikah, akan lahir syair-syair yang indah sampai mati. Maka manusia boleh bersama karena cinta. Begitu juga ketika datang seorang lelaki, berkulit hitam, miskin, budak, hamba sahaya. Dia bukan Quraisy, dia bukan keluarga Nabi. Dia datang memeluk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, kenapa engkau peluk saya? Karena saya ni budak, saya miskin, saya susah. Saya bukan siapa-siapa. Saya nanti di akhirat mungkin tak berjumpa dengan engkau ya Rasulullah. Maka apa kata Rasulullah? Al-mar'u ma'aman ahab. Orang akan bersama dengan siapa yang dia cintai. Kalau ada rasa cinta dalam hati, ada rasa kasih, ada rasa kasih sayang, maka kita akan bersama. Saya bersaksi kepada Allah Ta'ala, semua yang datang malam ini karena cinta kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang datang ini bukan Nabi Muhammad, bukan pula keturunan Nabi Muhammad, bukan Habib, manusia yang biasa, yang jauh daripada Nabi Muhammad. Tapi kerana yang selalu saya sampaikan adalah ayat-ayat Al-Quran, hadis-hadis Nabi, jatuh cinta kita. Cinta kita kerana Nabi Muhammad. Cinta kerana harta binasa. Cinta kerana kuasa sirna. Cinta kerana rupa berubah. Cinta yang kekal abadi. Cinta kerana Allah. Cinta kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-mar'u ma'aman ahab. Orang akan bersama dengan siapa yang dia cintai. Suatu ketika datang Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Apa kata Umar bin Khattab? La anta ahabbu ilayya
Aku lebih cinta kepada engkau ya Rasulullah. Min ibni daripada anakku. Min abi daripada ayahku. Min ummi daripada ibuku. Aku lebih cinta kepada engkau. Apa kata Nabi SAW? Illa min nafsi. Tapi kalau daripada diriku, aku lebih cinta diriku daripada kepada engkau ya Rasulullah. La ya Umar. Tidak wahai Umar. Belum wahai Umar. Engkau mesti lebih cinta kepada aku daripada dirimu sendiri. Maka saat itu juga berubah cakap Sayyidina Umar bin Khattab. Apa kata Umar? La anta ahabbu ilayya min nafsi. Engkau lebih aku cinta daripada diriku sendiri. Maka saat itu juga Nabi berkata, Al-an ya Umar. Sekaranglah wahai Umar. Barulah sempurna iman engkau. Kerana engkau lebih cinta aku. Sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang Melayu berkata, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Dari mana kita boleh cinta? Kerana kita kenal. Itulah kenapa mesti ada maulid supaya kita lebih cinta. Agar supaya lebih cinta, kita maka lebih banyak kenal dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai bila kita ditanya oleh anak kita, siapa Nabi kita ayah? Siapa Nabi kita bunda? Nabi kita Muhammad, ayahnya Abdullah, emaknya Aminah, lahir tahun gajah, meninggal 63 tahun. Jangan tanya-tanya lagi, banyak tanya Bani Israel masuk neraka. Bila kita susah nak jawab, kita belikanlah buku sejarah, tarikh, biografi tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malu kita dengan saudara kita yang tak Islam. Siapa dia? Dia adalah seorang yang tak Islam. Michael H. Hart. Dia tulis buku 100 Ranking Influential Person in History. 100 manusia dunia. Jesus Christ ada. Moses ada. Alexander ada. Buddha ada. Siddhartha Gautama ada. Tapi yang dia buat pertama sekali adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia tak Islam, dia objektif, dia mengkaji, dia adalah humanism, kemanusiaan. Begitulah dia. Ada seorang perempuan menulis buku tentang history of God, sejarah Tuhan. Lalu kemudian dia tulis pula sejarah tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia tak Islam, tapi dia tengok bagaimana kasih sayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana sayangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Satu, Nabi sallallahu alaihi wasallam datang ke negeri bernama Taif. Sampai di Taif, Nabi tak disambut dengan tala'al badru alaina. Bukan macam Ustaz Abdul Somad tadi bila sampai di stadium disambut dengan tala'al badru alaina. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak disambut dengan tala'al badru alaina, tak disambut dengan marhaban ya nural aini, tak disambut dengan marhaban jaddal husaini. Mereka lempar dengan batu, mereka lempar dengan kayu, berdarah pelipisnya, menetes darah sampai ke kakinya. Kakinya pun berdarah juga kena batu. Datang malaikat Jibril alaihissalam. Apa kata malaikat Jibril? Wahai Muhammad, kalau sampai darah di kakimu itu jatuh ke tanah, aku ratakan Taif ini semuanya. Nabi menyapu kakinya. Dia tak ingin darah itu jatuh ke tanah. Dia sapu kakinya yang berdarah. Karena dia tidak mahu darah itu jatuh ke tanah. Hingga Jibril meratakan Taif dengan tanah. Lama saya membaca sejarah Nabi. Andai sayalah yang diberikan tawaran oleh malaikat Jibril alaihissalam. Hai Abdul Somad, kalau darah di kakimu itu jatuh ke tanah, aku akan hancurkan semua haters yang attack engkau di Instagram, YouTube itu. Rasanya saya akan pijakkan kaki saya ke tanah. Abdul Somad, belum lagi ada rasa kasih dan sayang dalam hatinya. Nabi menyapu kakinya supaya yang melempar dia, yang melontar dia,
dengan batu, kayu dan kotoran unta, terselamatkan. Selepas itu dia pergi ke balik bukit. Di balik bukit itu datang lagi malaikat, Malakul Akhsyabain, malaikat yang menjaga segala gunung, segala bukit. Rupanya malaikat ini ada yang ditugaskan Allah menjaga bukit-bukit gunung-gunung. Mungkin bukit gunung Kinabalu pun ikut juga dia jaga. Maka ketika itu malaikat penjaga bukit ini mengatakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engkau tunjuk dua bukit yang paling besar. Yang pertama Qu'ayqi'an, yang kedua Jabal Abi Qubais, dua bukit terbesar di kota Makkah. Engkau tunjuk Qu'ayqi'an, engkau tunjuk Jabal Abi Qubais, aku akan cabut, aku timpakan ke Taif, mati mereka semua, rata dengan tanah. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kekasih hati kiriman Tuhan, dia berdoa di balik bukit. Apa kata Nabi? Ilaika ashku dha'fa quwwati. Kepada engkau aku mengadukan kelemahanku. Wa qillata ilati. Aku tak berdaya. Wa hawani bainan nas. Aku lemah di antara semua manusia. Apalagi kepada orang Taif. Anta Rabbul Mustad'afin. Engkaulah Tuhan. Engkaulah Rabb. Engkaulah Allah. Tempat mengadunya orang-orang yang lemah. Lalu ujung doa itu apa doa Nabi? Allahumma akhrij min aslabihim. Keluarkan dari tulang sulbi mereka. Keluarkan anak keturunan orang Taif. Ya'budullah wa la yusyriku bika syai'a. Yang menyembah engkau dan tidak mempersekutukan engkau dengan apapun. Doa Nabi dikabulkan Allah. Sekarang ini semua orang Taif, nenek moyang mereka dulu yang melempar Nabi, yang memusuhi Nabi, yang menghalau Nabi. Hari ini orang Taif 100% bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biasa orang kalau dia sedang berdarah, kalau dia sedang dilempar, yang bangkit adalah emosi, marah, mengamuk. Selepas marahnya hilang, barulah dia berkata, sebenarnya saya tak marah, tadi saya agak emosi sedikit. Tapi kepala orang dah berdarah-darah. Nabi Muhammad SAW dilempar, disakiti, dizalimi, maka dia tetap memintakan supaya anak mereka. Kadang kita sebagai Muslim, orang Islam yang katanya tiap hari 17 kali Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Ya Rahman, Ya Rahim. Tapi yang keluar dari mulut adalah sumpah serapah. Yang keluar dalam doa adalah mendoakan yang tak baik. Ya Allah, matikan mereka. Tapi kalau boleh jangan terus mati, buat sakit agak 3 tahun. Bukan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ajaran Nabi adalah rahmah, kasih dan sayang. Lalu kemudian ada seorang kaya di negeri Taif. Taif itu dari kota Makkah lebih kurang 100 km. Panjang umur, sehat badan. Mudah-mudahan kita boleh ke Makkah dan sampai ke Taif insya Allah. Taif tempat yang sejuk, banyak buah-buahan, banyak sayur, banyak parfum daripada ma'ul ward, air bunga mawar. Harum, cantik dan indah. Dan hari ini orang suka ke Taif. Tapi bila kita baca sejarah, Taif adalah tempat menunjukkan rahmat dan kasih sayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 2. Ustaz Abdul Somad kalau bagi tazkirah selalu sebutkan 1, 2, 3. Supaya apa? Supaya jamaah balik boleh bawa sesuatu yang dia boleh ingat. Berapa yang Ustaz sampaikan malam ni? Saya tengok dulu. Kalau ada 2, 3 orang menguap, 5 sudah selesai. Tapi bila semuanya penuh dengan kasih dan sayang, kita akan teruskan kerana kita bersama, kerana kasih dan sayang, kerana Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, dulu orang Yahudi kalau dia berzina, kalau dia mabuk, kalau dia minum khamar, cara bertaubatnya adalah bunuh. Faqtulu anfusakum, bunuh diri kamu. Fataba alaikum, Allah menerima taubat kamu. Jadi kalau orang Bani Israel ingin bertaubat, dia mesti membunuh dirinya.
Tapi tak boleh dia ambil pisau, dia ambil pedang, dia potong leher dia, tak boleh. Dia ambil pedang, selepas itu dia cari pula orang lain yang ingin bertaubat. Awak ingin bertaubat? Iya, saya pun ingin bertaubat. Awak bawa pedang, saya bawa pedang, kita serentak sama-sama mencincang. Jangan awak mencincang, saya diam. Maka serentak bersama, sama-sama mati. Tapi manakala Islam datang, rahmat, kasih sayang Allah, maka ketika itu tidak dengan cara membunuh, tapi dengan cara apa? Astaghfirullahalazim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Yang paling eloknya adalah mandi taubat. Mandi taubat macam mana? Macam mandi orang yang maaf-maaf selepas haid, uzur, selepas bulan, selepas ada beberapa mandi. Ada mandi masuk Islam, ada mandi lepas sihat daripada gila, ada mandi lepas uzur, ada mandi wiladah melahirkan anak, ada mandi junub, maka mandi taubat, basah semua dari ujung rambut hingga ke ujung kaki, niatnya mandi taubat. Mamin muslimin, kalau ada orang yuznibu dzamban, silap, salah, khilaf, minum khamar, berjudi, berzina, na'udzubillah. Kemudian dia bertaubat, didahului dengan mandi. Selepas itu dia berwudu, selepas itu dia solat sunat taubat 2 rakaat. Usolli sunnat taubat raka'ataini lillahi ta'ala. Thumma yastaghfirullah. Selepas itu dia minta ampun kepada Allah. Illa ghafarallahu lah. Allah akan mengampunkan segala dosa-dosanya. Mudah-mudahan kita semua termasuk yang diampunkan Allah dosa-dosa kita. Allah merahasiakan. Tak ada yang tahu siapa dapat taubat nasuha. Tak ada yang tahu siapa dapat haji mabrur. Tak ada yang tahu siapa dapat solat wusta. Tak ada yang tahu siapa dapat Lailatul Qadar. Begitu kata Imam Ibnu Katsir dalam muqaddimah surat Al-Qadar. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Kenapa? Supaya kita tetap takut, khawatir, cemas. Saya Abdul Samad Al-Fakir merasa khawatir. Jangan-jangan sembahyang saya belum diterima Allah. Jangan-jangan taubat saya belum diterima Allah. Jangan-jangan saya belum dapat Lailatul Qadar. Jangan-jangan saya belum mendapatkan haji mabrur. Ada rasa takut, ada rasa cemas, ada rasa khawatir. Tapi di balik itu ada raja, ada harap. Selalu berharap kepada Allah. Kita mendekati Allah seperti seekor burung yang terbang dengan 2 sayap. Sayap yang pertama khauf, takut. Sayap yang kedua raja, harap. Kalau terlampau takut, kita stres, kita depresi. Kalau terlampau berharap, kita terlalu melupakan dosa. Maka yang paling elok adalah seimbang antara takut dengan harap. Maka kita tidak disuruh membunuh diri, kita tidak disuruh ambil pedang, menikam ke jantung, membunuh kepada orang. Kita cukup dengan mandi taubat, sembahyang sunat taubat, sholat sunat taubat, memperbanyak istighfar. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Sependek istighfar. Yang terpanjang, Astaghfirullahalazim la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Atubu ilaih. Yang sangat panjang. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana abduka wa astagfiruka. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu la bi'nika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Datang seorang Yahudi, dia banyak dosa, dia berzina, dia minum khamar, dia membunuh, semua dosa dia lakukan. Lalu dia datang pada pendeta Yahudi. Wahai Tuhan, pendeta Yahudi, saya sudah membunuh banyak orang. 99 orang sudah saya bunuh. Saya minum khamar, saya berjudi, saya berzina. Apakah Tuhan menerima taubat saya? Kata pendeta Yahudi, taubat kamu tidak diterima Tuhan. Kamu mesti membunuh diri kamu. Lalu apa kata dia? Kalau gitu, engkaulah yang 100. Mas, kenapa seorang dia bunuh? Dalam Islam, innallaha yaghfiru syirki. Allah tidak menerima dosa syirik. Wa yaghfiru ma dzalika liman yasha. Dosa selain diampuni Allah Subhanahu wa taala. Ilahi anta. Maksud engkau yang kumaksud wa ridaka. Maksud ridhamu ya Allah. Ilahi lastu lil firdausi ahla. Dosa kumat, dosa mata, dosa telinga, dosa tangan, dosa kaki, dosa pikiran. Wala aqwa ala nari. Tak aku juga tak sanggup, tak mampu, kuat masuk neraka. Lu ini ada dirimali. Banyak wih, banyak pasir di pantai. Lebih banyak lagi dosaku ya Allah. Fa inna ghafiru dzambi azimi. Tapi saya yakin akanmu lebih luas daripada dosa. Maka kata Allah Subhanahu wa taala dalam suci, inna rahmati, kasihku sayang cintaku, sabaqat ghadabi, lebih murka. Dalam Islam, siapapun yang pernah silap, siapapun yang pernah salah, siapapun yang pernah berdosa, ketika dia bertobat, ta'imnya dzambi kama la dzamba. Orang yang bertobat macam tak pernah berdosa, diampunkan Allah. Kita hanya berharap. Taubat itu disebut taubat nasuha. Nasuha sama seperti orang yang mengambil kayu lebah di tengah hutan. Datang orang memandang ke atas kayu pang, lalu dia cabut pedangnya, dia potong sarang lebah. Selepas itu lilin lebah jatuh, ditampung dengan kain yang tipis, ditapis. Tersangkut semua sampah di kain yang tipis. Ranting kayu tersangkut, anak lebah tersangkut, lilin lebah tersangkut. Yang keluar, yang tertapis adalah anak lebah yang original,
yang manis, yang baik, yang nyembuh, yang jadi obat. Begitu lebat nasuha. Kita banyak coba, kita banyak berusaha. Maka dikatakan, ya ayyuhallazina amanu, orang yang percaya kepada Allah, bahwa Allah itu kasih dan sayang. Tubu ilallah, bertobatlah kepada Allah. Taubatan nasuha. Bagaimana Nabi? Wallahi demi Allah. Ini astagfirullah. Saya beristighfar, minta ampun kepada Allah. Waktu bertaubat kepada Allah. Mi'ata marrah, 100 kali sehari semalam. Sedangkan Nabi yang tak berdosa, Nabi pernah silap, Nabi tak pernah salah, Nabi yang maksum, 100 kali sehari semalam. Bagaimana dengan kita? Kita kadang hanya 3 kali. Itu pun jelas, entah apa-apa bunyi dia. Kalau kita pakai juz 100, paling tidak selepas sembahyang 20 kali. Atau lebih daripada itu. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Baca agak pelan sikit. Dan karena ingin 100, tak lagi jelas makharijul hurufnya. Macam mana kumur-kumur saja. Maka kita ucapkan astaghfirullahalazim la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tubu ilallah. Innallaha yaqbalu taubatal 'abdi. Allah menerima taubat ma lam yugharghir. Sebelum maknanya nyawa sampai ke tenggorokan, nyawa sampai ke leher, nyawa sampai ke halqum, barulah orang bertaubat. Sebagaimana Fir'aun tenggelam di Laut Merah. Ketika air sudah sampai ke leher, lalu dia berkata, amantu, aku beriman. Ketika itu sudah terlambat, sudah tertutup. Ada setengah. Kata setengah orang, Ustaz Abdul Somad, taubat ini diterima sebelum 40 hari, sebelum 40 tahun. Sesungguhnya taubat diterima Allah Subhanahu wa taala tidak perlu menunggu 40 tahun. Yang 70 tahun, yang 80 tahun pun diterima Allah Subhanahu wa taala. La yasu rahmatillah, jangan putus asa kepada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, bagaimana bentuk kasih sayang Nabi Islam? Nabi sallallahu alaihi wasallam menengok ada orang yang membawa kambing. Kambing dia tarik, selepas dia tarik, dia lepaskan, dia jatuhkan ke lantai. Lalu kemudian dia asah pisau. Pisau dia asah tajam. Menengok Nabi, kata Nabi, aturidu an tumitaha adin. Apakah kau ingin membuat kambing ini mati berkali-kali? Apa makna Nabi? Tak boleh menjatuhkan kambing ke lantai. Tak boleh menyiksa kambing. Rahmat kasih sayang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kambing tak boleh disiksa, orang tua-tua kita dulu mengajarkan jangan asah pisau di depan mata kambing. Jangan asah pisau di hadapan mata kambing. Asahlah di dapur, asah di belakang. Kalau telinga kambing itu panjang, tutup mata dia. Asah. Selepas itu barulah kita potongkan. Kalau menakut-nakuti kambing tak boleh, apalagi menakut-nakuti suami. Kalau menakut-nakuti kambing pun tak boleh, apalagi menakut-nakuti jiran tetangga. Jadi kalau ada orang mengatakan, mari kita berbaik-baik kepada jiran, mari baik pada manusia, biasa. Tapi berbaik kepada kambing. Oh, kalau Ustaz Somad tak nak makan kambing, saya tidak menyiksa kambing. Tapi kalau kambing dah digulai, tak boleh makan, dia mesti dihabiskan. Jadi maknanya, kita tetap potong kambing. Akikah nak? Potong kambing. Wali nikah, potong kambing. Malam tahlil, potong kambing. Maulid Nabi, potong kambing. Tak sesuai lah antara ajaran Nabi dan perbuatan. Makanya orang Islam tak boleh menyiksa kambing. Yang boleh itu adalah memotong kambing dengan pisau yang tajam. Maka dalam ajaran kasih sayang Islam, idza dzabhtum fahsinu dzabhah. Kalau sembelih dengan pisau yang tajam. Untuk dzabihatahu falyu'id asfahu, pisau tajamkan, pedangnya tajamkan, wal dzabihatahu. Kambing itu, lembu itu dengan mati dalam keadaan tenang. Tak boleh tersiksa. Maka kalau nanti berhaji bagi umrah, pergilah ke tempat pemotongan unta diikat. Unta ditambahkan di batang kayu pokoknya, nanti akan ada tukang potong sembelih membawa pisau tajam, titik ke pangkal lehernya sekali, tumpah darahnya, putus urat napas dan urat makan, dia pun akan jatuh mati. Maka tak boleh membunuh dengan sanik, dengan tembakan di kening, sehingga darah tak keluar, tersiksa sakit mati. Tak boleh memotong dengan kukunya potong ke leher, boleh guna elektrik, tak boleh siramkan air ke mulut mati tersebut. Ini juga untuk kesehatan. Dalam darah banyak bakteri, kuman penyakit. Bila darahnya dah keluar, tak bercampur dengan daging, bersih. Darah haram dalam Islam. Tak boleh menampung darah. Selepas darah ditampung, membeku, dipotong-potong, dimasak. Sama dengan rasa hati kita orang. Nah, Ustaz Somad tak pernah makan, tak pernah cuba. Orang saja bercerita, katanya darah ni pun sedap macam hati juga. Maka dalam Islam diharamkan. Kenapa? Karena kita hanya boleh memakan yang baik-baik saja. Kulu, makanlah min thayyibat, yang baik. Yang racun, yang kuman, yang bakteri, yang ada penyakit, kita disuruh memakan yang baik-baik saja. Agama kita mengajarkan makan baik, cakap baik, pandang baik, pikir baik, amal baik, buat baik, pandang baik. Istiqamah dalam kebaikan, itulah yang paling diharapkan oleh seorang muslim. Yang keempat, Nabi SAW musafir bersama sahabat. Ketika beliau musafir, dia tengok ada sahabat nyalakan api. Selepas dia nyalakan api, dia bakarkan ujung api ke sarang semut. Dia senang betul menengok semut lari tunggang langgang lintang pukang. Menengok semut berlarian, dia tersenyum. Datang Nabi SAW. Apa kata Nabi? La yu'adzibu bin nar illa rabbun nar. Tak boleh menyiksa dengan api kecuali pemilik api.
Pemilik api maksudnya Allah Subhanahu wa taala. Hanya Allah yang boleh menyiksa dengan api neraka. Itu pun orang yang berdosa. Kalau dia bertaubat, dibersihkan Allah Subhanahu wa taala. La yu'adzibu binnar. Tidak boleh menyiksa dengan api illa rabbun nar, kecuali pemilik api. Itu mengapa kita tidak boleh menyalakan api membunuh semut. Kenapa kita boleh memanggang ayam? Kenapa kita boleh memanggang ikan selepas ikannya mati? Ini beberapa video banyak saya tengok di Instagram, di shoot video di TikTok, orang makan daging ayam, makan daging ikan, ikannya masih hidup, kepala ikan masih hidup, sanggup. Dalam Islam tahu, Islam mengajarkan kasih sayang, bunuh dulu ikan. Idza qataltum fa ahsinul qitlah. Kalau membunuh sekali pukul mati, membunuh ayam sekali sembelih mati. Membunuh ikan tak disembelih, tapi sekali pukul mati. Bahkan membunuh ular sekalipun. Salat, Allahu Akbar. Masa sembahyang, nampak dua yang hitam. Uqtulul aswada ini, bunuhlah dua yang hitam. Fis salah, walaupun engkau sedang salat. Makna dua yang hitam, yang pertama as-su'ban, ular. Yang kedua, al-aqrab, kala. Kala nampak, bunuh sekali pukul mati. Jangan karena pernah disekala, lalu hari Isnin cabut tangan satu. Hari Selasa cabut yang sebelah kiri. Hari Rabu ekornya satu. Lepas itu kaki satu. Tak boleh. Walaupun dia pernah menggigit kita dalam Islam. Rahmat kasih Allah sampai ke kambing, sampai kepada unta, sampai kepada kala. Itulah kenapa apa Allah Al-Quran. Wa arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nabi itu menjadi rahmat bukan untuk manusia saja. Tidak. Wa ma arsalnaka illa rahmatan linnas. Wa arsalnaka illa rahmatan lil muslimin. Tidak. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tak boleh menyiksa semut, tak boleh menyiksa binatang. Nabi Sulaiman AS menambah tenteranya. Tentara jangan kalah dulu. Kata Nabi Sulaiman, kenapa kita tak boleh berjalan? Sebab saya mendengar suara. Semut berkata, apa kata semut? Ya ayyatuhan namlul khulu masakinakum. Masuk kamu semua ke dalam sarang-sarang. Kenapa? Karena tentara Sulaiman akan lalu. Orang kalau punya kekuasaan, dia ada rasa kasih sayang dalam hati. Ayat Nabi Muhammad SAW, semut pun tak teraniaya, burung pun tak tersakiti, ayam pun tidak tersakiti. Itu zulman. Jangan zolimi orang, jangan aniaya orang. Fa in zulumatun yaumal qiyamah. Karena kezaliman akan menjadi kegelapan pada hari kiamat. Yang kelima, sudah pukul 9. Saya mulai aktivitas sejarah awal, saya tengok pukul 8. Ini pukul 9. Pokoknya kalau orang ramai semangat, kita pun tak terasa 1 jam dah berlalu. Ini kalau saya teruskan lebih dari 1 jam, nanti orang tempat lain, esok saya pergi ke Bulu, lepas itu nanti sampai Sibu, semuanya akan berkata, kenapa Ustaz Somad di Keningau lebih 1 jam? Kenapa kami tak sampai macam di Keningau? Saya dah jawabnya, sebab di Keningau 18 boleh sampai. Allahu Akbar. Yang ada flash, boleh on kan flashnya, kita nak bersolawat, kita nak tunjukkan umat Nabi Muhammad SAW bagaimana taman bola sepak Keningau penuh dengan bintang-bintang. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Allahumma salli ala Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Oke, boleh matikan, boleh off. Cukuplah untuk TikTok malam ini. Nanti share, bagikan ke kawan-kawan, pada sahabat-sahabat, boleh jadi hidayah sampai melalui pesawat yang cantik bintang ke bintang. Malam ini Keningau, kita tengok langit ada bintang. Rupanya bintang dah turun ke stadium semua. Masya Allah, tabarakallah. Berikutnya yang kelima, Nabi sampai ke Madinah. Di Madinah ada Yahudi Bani Nadir, ada Yahudi Bani Quraidah, ada Yahudi Qainuqa, ada Yahudi Khaybar. Sampai di Madinah, orang Islam berkata salam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Orang yang bilang salam juga, tapi bunyi salamnya agak lain sikit. Assalamualaikum. Kalau silap-silap dengar sama juga. Assalamualaikum. Selamat untukmu. Peace be with you. Assalamualaikum. Tapi orang yang ucap Assalamualaikum. Assalamualaikum maknanya mohon maaf, matilah kau. Assalamualaikum. Matilah kau. Saya dengar Aisyah mendengar Assalamualaikum. Aisyah menjawab, Waalaikumsalam wal la'nah. Kamu mati dan kamu dilaknat Allah. Perempuan kita bagi bahas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu pun mati dan kamu pun dilaknat Tuhan. Mendengar itu Nabi SAW. Mahlan ya Aisyah. Berkata wahai Aisyah, innallaha yuhibbur rifqa fil amri kullih. Allah suka kalau kita bersikap lembut. Jadi itu Aisyah menjawab, mereka maki engkau, mereka doakan engkau Madinah balas ya Rasulullah. Kata Rasulullah, aku dah balas. Aku benar kata Aisyah, aku dah balas. Apa balasnya? Wa'alaika. Wa'alaika maksudnya you too, kamu juga. Maka kita kalau dibagi caci maki orang, kita tak perlu keluar hamaki hamun, sumpah selama binatang keluar dari mulut kita. Dia engkau Abdul Somad, kamu juga. Apa itu susah?
Kalau lidah kita sambil lidah dia, apa biasanya kita yang selalu ucapkan ya Rahman, ya Rahim, ya Salam. Selepas kita katakan Allahumma antas salam, wa minka salam, wa ilaika ya'udu salam. Fa'ina rabbana bis salam wa idkhilna jannata ya salam. Salam, peace, damai, kasih, sayang. Agama kita tak bawa nama orang, agama kita tak bawa nama kampung, agama kita tak bawa yang dibawa adalah akhlak. Nama agama kita Islam. Orangnya Muslim, orangnya salam, keselamatan. Maka nama pun Abdus Salam, Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdul Salam. Tentulah boleh sikit. Maka kita menunjukkan salam, keselamatan. Nabi berbicara tentang yang keenam, Sallallahu Alaihi Wasallam ketika melepas pasukan perang, apa kata Nabi? Wahai pasukan perang, nanti kamu akan berjumpa dengan musuh yang semuanya dibunuh bersama tentara berjumpa. Tapi bila kamu jumpa sajidu dari jalan fis sawawi, kalau kamu jumpa pendeta di gereja, jangan bunuh mereka. La taqulu sabi murdi'a, jangan bunuh budak kecil yang sedang menyusu. Wala imra'atan murdi'a, perempuan yang sedang menyusukan anak yang sedang hamil mengandung. Saya akan tanya, orang tua renta dan pedaya, la taqtiranna nakla, jangan cabut pokok rumah, la tahdimu buyuta, jangan hancurkan rumah, jangan bakar rumah, jangan potong pokok rumah. Karena itu makan orang. Wala taqtulu syai'an faniya, wala sabi murdi'a, la taqtiranna nakla, la tahdimu buyuta, jangan hancurkan rumah. Ini adalah ajaran Nabi. Sedang perang sekalipun, orang tua, pendeta, budak kecil, perempuan hamil mengandung anak, rumah, pokok rumah, tak boleh diganggu. Wa ma arsalna illa rahmatan lil alamin. Bagaimana dengan orang yang seakan yang berbeda keyakinan? La ilaha illallah illa yu'tukum fid. Kalau mereka tidak memerangi kamu, mereka membunuh kamu, lam yu'tukum min diyarikum. Mereka tidak menghalalkan dari kampung kamu. Antabaruhum, baiklah pada mereka. Tuqsitlihim, bersikap adillah pada mereka. Inilah ajaran Islam. Bila kita tengok Islam, kita tengok Muslim. Tak sama antara Muslim dan Islam. Yang salah bukan Islam. Yang salah adalah Muslim. Kalau ada yang maki, sumpah siapa? Maki Hamud. Islam tak pernah ajarkan. Yang salah adalah Muslim. Islam agama yang melarang kasih dan sayang. Sekali yang ketujuh. Yang ketujuh adalah Nabi Muhammad SAW ada di Madinah. Meninggal. 12 Rabiul Awal, hari Senin meninggal. Di Al-Madinah Al-Munawwarah. Baju besinya hilang. Mana baju besi Nabi? Dicari-cari baju besi Nabi di tangan seorang Yahudi di Madinah. Hai kamu Yahudi, dari mana dapat baju besi Nabi? Rupanya Nabi meminjam 30 so'an, 30 sok gandum. Nabi pinjam gandum pada orang Yahudi, dia gadaikan baju besinya. Wadir'uhu marhunatun inda Yahudin bi 30 so'an. Nabi menggadaikan baju besinya karena meminjam 30 sok gandum. Pertanyaannya, tak adakah orang kaya yang Islam? Ada Abdurrahman bin Auf, ada Sa'ad bin Rabi, ada Utsman bin Affan. Kenapa Nabi pinjamkan baju besi gadaikan untuk pinjam gandum? Nabi ingin mengajarkan, kita ada interaksi sosial, kita ada berkawan, kita ada jiran, kita ada tetangga. Mudah-mudahan persaudaraan kita di Keningau, kalau berbeza agama, berbeza suku, berbeza bahasa, kita diikat dengan ikatan kemanusiaan sesuai tajuk kita malam ini, kekasih hati, keilmuan. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan hidayah, mendapatkan kebersamaan, diakui sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah 7. Nanti bila balik ada yang bertanya, apa yang disampaikan sama Nabi? Ada 7 contoh kasih sayang Nabi Muhammad. Coba sebut yang 7. Tak ingat. Yang tak ingat jangan berkecil hati, jangan bersusah hati. Kami siapkan kertas, kami tak siapkan alat tulis menulis. Aku tulis sebab boleh ditonton ulang di channel Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share and comment. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Awasalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa barik alaihi. Ada 3 salat. Yang balik minum cendol boleh tak salah. Bagaimana caranya amalan agar hati manusia merdeka bebas dari sifat mazmumah, sifat yang tercela? Merenung sejenak tengah malam, jaga malam, sejam sebelum subuh jadilah. Selepas itu kita renung sejenak. Hasad, dengki, dendam, kesumat, musuh hati ini dibawa mana? Kita ini semua akan mati. Yang kaya mati, yang miskin mati, yang ada jawatan mati, yang miskin papa mati, polis mati, tentera mati, ustaz mati juga. Maka bila kita tengah malam, kata Abu Darda, at-tafakkur sa'at, bertafakur, merenung sesaat, khairun min qiyamil lail, lebih baik daripada sembahyang sepanjang malam. Jadi kita merenung sejenak apa yang akan kita bawa. Semua tinggal. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Kita ada guna, ada guna harta. Illa man atallaha bi qalbin salim, kecuali orang yang datang menghadap Allah dengan hati yang bersih. Setelah kita renung, lalu kita berdoa kepada Allah, bersihkan hati dari hasad, bersihkan hati dari dengki, bersihkan hati dari ujub, bersihkan hati dari nifak, bersihkan hati dari kafir, bersihkan hati dari busuk hati, semua sifat yang tercela. Kalau hati baik, mata baik, tangan jadi baik, kaki baik, pikiran jadi baik, semua awal dari hati. Jangan doakan diri saja, doakan juga yang lain. Siapa yang paling kita sakit hati, kita paling dendam, baikkan mukanya, doakan. Memang di awal-awal doa kita gigi keras. Tapi bila lama nanti Allah akan lembutkan hati kita insyaallah. Jangan lupa doakan supaya jangan sampai dia yang bagi sakit dia pula yang sakit. Dia suruh jaga hati, dia pula yang sakit hati. Begini kereta. Yang tengok jalan mata, yang pegang tangan, yang kendalikan kaki. Tapi bila kita tengok di tepi jalan terus hati. Kenapa tadi kata mata? Kenapa dia kata kaki? Karena semua berawal dari hati. Kita jaga hati, jangan sampai sakit hati. Nah, inilah insyaallah. Mudah-mudahan bila kita tafakur dan kemudian berdoa, Allah akan jaga kita insyaallah. Kedua, jika kita sudah bebas daripada sifat mazmum, tercela, tak baik. Bagaimana cara untuk menekalkannya supaya tidak kena semula, supaya tak lagi dijajah oleh sifat mazmumah? Maka perlu istiqamah. Istiqamah itu stepnya ada 4. Yang pertama, hijrah. Hijrah itu taubat. 3 hari menjadi baik. Setelah taubat, berjamaah. Yang bersedia, masyarakat fitnah, tapi dia sudah alaikum bil jamaah. Ifis berjamaah dengan baik. Kata pepatah orang Melayu, burung akan hinggap di tahan yang sama kalau dia sama-sama. Burung sama sifatnya dia akan hinggap di tempat yang sama. Ikan begitu juga, ikan dengan ikan yang sama. Ikan hiu takkan mungkin bersama dengan ikan selat. Ikan hiu akan memakan ikan selat. Jadi bila sifatnya sama, maka akan selalu bersama. Carilah kawan yang satu hati, tidak bersama di office, bersama jiran tetangga, bersama dalam hidup Rasul, bersama dalam sembahyang, bersama di masjid. Jadi yang pertama, hijrah dulu. Selepas hijrah, berjamaah. Terus berjamaah, istiqamah. Selepas istiqamah, husnul khatimah. Sampai ke tempat ini. Kenapa orang tidak husnul khatimah? Karena dia istiqamah. Karena dia istiqamah, karena berjamaah. Karena dia berjamaah, karena hijrah. Jadi hijrah dulu, selepas hijrah taubat, lalu kemudian berjamaah, selepas berjamaah istiqamah, selepas istiqamah, insyaallah kita semua husnul khatimah. Last kali namanya. Boleh Ustaz ceritakan sirah bermulanya sambutan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti dalam kitab Al-Hawi lil Fatawi. Di situ dikatakan ada seorang raja Muazzam Kukuri
Nuruddin agama, Zainuddin perhiasan agama, dia muliakan Muhammad SAW untuk mengenalkan umat kepada Nabi, maka dia buatkan acara mengenalkan Nabi Muhammad SAW. Dia potongkan 1000 kambing, dia bagikan 10.000 manisan, dia kumpulkan semua umat Nabi Muhammad, yang kan umat Nabi Muhammad berserta boleh bacakan ayat Al-Quran, dibacakan sirah Nabi, dibacakan salawat, dibacakan zikir, makan, kemudian berdoa bersama-sama. Jadi syaratnya mesti ada 5. Yang pertama ada baca Quran, yang kedua ada salat, yang ketiga ada tazkirah, yang keempat ada doa, yang kelima ada makan. Jadi Nabi kalau ada makan cari sendiri. Beli belanja sendiri. Kalau ada kawan-kawan bagi semua, ayo Ustaz bersama ini bagi tazkirah, suruh orang saja. Kami dapat. Jadi kami buat, kami sediakan 1000, ada datang kawan saya bagi 100, ada yang bagi 100, semuanya 2000, kami duduk bersama, yang 5 ada baca Quran, selepas itu ada salat, selepas itu ada tazkirah maulid, selepas itu ada doa, selepas itu makan bersama. Yang tak sanggup punya fitrah dulu, umat buat semua untuk mengenang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulid bid'ah. Kalau maulid bid'ah, maka Salahuddin Al-Ayyubi ahli maulid, Salahuddin Al-Ayyubi ahli bid'ah inilah yang menyelamatkan Palestin dari Yahudi Israel. Kalau maulid bid'ah, maka Muhammad Al-Fatih yang membebaskan Konstantinopel menjadi Istanbul adalah ahli maulid. Mereka ahli maulid inilah yang punya semangat yang luar biasa. Maka Salahuddin Al-Ayyubi membangkitkan lagi semangat di Mesir untuk melawan Israel ketika menjajah Palestin, dibangkitkan lagi dengan pembebasan sejarah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan maulid dua, keluar dan ke dalam. Kenapa? Umat yang tengah menengok orang ramai bangkit semangat balik dan keluar untuk syiar. Jadi saudara-saudara kita yang belum sakit menengok ramai. Oh, rupanya umat Nabi Muhammad kalau Nabi ramai juga. Tuhan subuh yang kurang. Jangan sebab maulid tak sembahyang subuh ini tak. Mudah-mudahan esok makin semangat lagi sembahyang subuh berjamaah insyaallah. Ya rabbal alamin. Itu yang boleh disampaikan dulu sama sampai pukul 9.30 di akhir majlis. Mari kita berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan Allah jaga keningau, Allah berikan pemimpin dan amanah, Allah berikan kita baldatul thayyibun, Allah jadikan keluarga kita sakinah mawaddah warahmah, anak-anak kita saleh dan salihah, dan kita semua istiqamah dan akhir kita husnul khatimah, kita mati dan surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-hadhihi niat yang baik ini. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا خير الله السلام عليك يا صفوة الله السلام عليك يا نبي ورحمة الله وبركاته لا تدعنا في قبلنا هذا وفي ساعتنا هذه ذنبا إلا غفرته balik kami dengan Rasul dalam keadaan bersegala dosa-dosa itu wala illa qadaita tolong kami lepas dari hutang piutang wala illa safaita saudara kami yang sakit penyakitnya sehat ya Allah wala mayyitan illa rahimta yang tentunya lawan kuburnya selamatkan dari azab ya Allah wala azib illa zawjah yang menikah jumpakan dengan jodoh yang baik-baik ya Allah la riba illa anjabadah yang belum keturunan dengan keturunan saleh-saleh atau anjah di sini wala musafiran illa wasalta yang musafir sampaikan ke tujuan yang selamat ya Allah wala hajatan min hawaijid dunya jika ada dunia akhirat ada kabulan fiha shalah baik bagi kami dan qadha illa qadaita tunaikanlah yasartaha ya qadil ya ya fanta darajat ya man qadamra inma yaqulun ya hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasir la hawla wa la quwwata illa billahil azim Allah maj'al al-balad badan amina jadikanlah negeri yang aman negeri damai negeri buka segala pintu kebaikan Allahumma inna na'udzu bika min abwabil barakah Allahumma arzuqna imaman adila berikan kami pemimpin yang adil dan amanah wafiqna bil qudra tanamkan dalam hati kami cintamu ridhamu jika beramal dengan amal yang kau cintai dan engkau ridai Allahumma kama jama'tana fi hadhihi al-munasabatil mubarakah wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaimana engkau kumpulkan kami malam ini munasabah Rasul kumpulkan kami nanti di surga Jannatul Firdaus bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rabbi bil mustafa balligh maqsadana waghfir lana ma madha ya wasal karim atibul ladzi turja syafa'atuhu bi qabrik min ahli qatani wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin terima kasih aku qawli hadza astaghfirullahi li wa lakum subhanallahi wa bihamdihi la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah kalam mulia yang disampaikan oleh guru moga itibatinya dan bahkan pada seterusnya dijemput yang berusaha Nik Nasri bin Nik Haji Zawawi untuk harapan pentas bagi menyampaikan cenderamata kepada Tuan Profesor Dr. Ustaz Haji Abdul Samad. Persilakan. Acara ini akan disaksikan oleh Yang Berhormat Datuk dan Divi Hormat semuanya. Semangat ini adalah daripada semangat yang secara persendiriannya rakyat penduduk umumnya daripada daerah Keningau sendiri, daripada syarikat tempatan, anak-anak tempatan, juga daripada pejabat-pejabat kerajaan negeri dan seterusnya daripada Masjid Ar-Rahim Keningau dan juga Masjid At-Taqwa Masjid daerah. Dengan banyak penyampaian seperti tadi. Maka saudara program ceramah kita mewakili pihak Majlis Dewan Kuasa Penganjur merakamkan penghargaan terima kasih yang hormat Datuk Divi Hormat dan hadirin yang atas makan masa pada malam ini sama-sama menjalankan program kita. Mari sama-sama kita menutup majlis kita pada malam ini dengan tasawuf Rasulullah.
Sekian, wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga berjumpa lagi di lain waktu. Punya dagu kepada bumi Madinah takkan terubah walau sudah ziarah. Sedih pun menangis berair mata darah.